Assalamualaikum. And hari ni kita orang dari kumpulan 8. Kita orang dipilih untuk buat question nombor 1, iaitu pasal offering tiket for upcoming movies. So, kita orang kena buat si program untuk calculate and display the total ticket purchase price. The price is subjected to 60% government tax. Display an appropriate error message of user entering invalid information. And the program should display ni, dia punya output dia. So, dia kira sebagai receipt. Tanpa meninggal masa lah. Kita teruskan untuk programming dia. Okay. Okay, untuk programming dia, kita kita declarekan sebagai categories, nombor tiket sebagai integer, movie sebagai char, lepas tu movie tax sebagai integer, and show time, government tax, price, total ticket price semua sebagai float. Lepas tu, yang warna kelabu ni pula, mewakili komen, iaitu drama atau komedi, animation dan thriller atau horror. Komen ni dia sebagai declaration untuk bagi tahulah apa yang function dia kat situ ha. Lepas tu yang ini mula-mula kita buat output dia, mula-mula kita buat printf and tell your show time. Lepas tu scanf show time semua tu, lepas tu printf and tell number of ticket and then scan percent D number of ticket. Kita buat percent D sebab number of ticket tu ialah number of ticket tu ialah integer, sebab tu ya kita buat percent D. Lepas tu so kita akan keluarkan output dia. Output dia kita akan buat drama komedi, press 1 untuk drama komedi, press 2 adalah untuk animation dan press 3 untuk thriller horror. So bila dia nak pilih apa-apa untuk genre of the core movie, don't boleh press 1 or 2 or 3. Lepas tu, lepas tu nombor 2, kita orang buat nested if. Nested if, dalam if ada if lagi. So kalau first kita orang buat if showtime tu equal to 11:30 ataupun pukul 3. So yang ini untuk yang apa tu afternoon. So yang ini yang 11:30 sampai pukul 3. Mula-mula kita orang buat enter your movie type. Lepas tu if. Okay, dalam if ada if, kita orang buat movie if movie type equal to 1. And then komen dia. Komennya untuk drama dan komedi. Bila kita masukkan ticket price untuk drama atau kalau kita pilih drama atau komedi. Kita akan dapat output dia RM3.44. Lepas tu bila kita pilih atau daripada itu, iaitu animation, akan keluar output dia RM5.41. Dan bila kita pilih lain agak, trailer atau horror, tiket harga dia akan keluar output RM4.92. Dan apa tu semua hanya untuk macam komen, declaration dia sahaja. Lepas tu, kalau selain daripada tu, akan kalau kita tu tulis yang lain, kita akan keluar invalid choice. Lepas tu, yang second, kita guna else if. Else if, showtime sebabkan ada afternoon and evening. Macam yang macam ini kan ada afternoon dengan evening kan. Afternoon ada evening. Lepas tu so yang ini yang untuk yang evening. Evening sama saja dengan afternoon. Lepas tu tu sama je. So output dia macam ni. Dalam bentuk receipt. Dalam bentuk receipt. Okay. Okay. Then kita try untuk run. Lepas tu kita masukkan nombor 11. PM. Okay, enter. So dapatlah output dia. Yang ini invalid sebab pukul 11. Sebab tengok ni. Sebab yang ni sepatutnya. Sebab ini kan sepatutnya kan kalau yang ini salah sebab apa? Sebab time. Sebab kita orang buat
showtime dia 11.00. 11.00 bukan 11.00. Sebab tu lah output dia macam tu. So kalau kita orang buat 11 okay. Enter. Nombor tiket kita orang tentuk 3. 3 lepas tu enter. Then kita orang boleh pilih. Satu. So enter lagi. Okay, dapat. So dia akan dapat macam ni. Sama macam dekat yang sini punya. Sama macam dekat dalam quiz ni. Dalam ni soalan ni. So macam tu lah kita orang buat.